7 kesan bahaya tak cukup tidur dan anda kena tahu kenapa kita perlu tidur secukupnya. Pertama, otak buang sampah masa tidur. Otak ni akan aktifkan sistem glymphatic yang akan cuci toksin termasuk beta amyloid yang boleh sebabkan Alzheimer. Kalau selalu kurang tidur, toksin itu akan terkumpul, otak jadi kabur, mudah lupa dan susah fokus. Kedua, hormon dibaiki. Hormon pertumbuhan dikeluarkan masa tidur. Ini penting untuk baik pulih otot, tisu dan sel-sel yang rosak. Tanpa tidur cukup, otak akan lambat pulih, kulit cepat kusam dan tenaga tak stabil. Yang ketiga, imun sistem aktif. Badan hasilkan lebih banyak sitokain masa tidur, protein untuk lawan jangkitan. Kalau tidur terganggu, jadikan kesan dia imun badan jadi lemah, kita senang jatuh sakit dan lambat sembuh. Okey, yang keempat, hormon lapar, kacau bilau. Kurang tidur ni akan naikkan hormon ghrelin iaitu hormon lapar dan akan turunkan hormon leptin atau hormon kenyang. Hasilnya kita akan craving makanan manis, berat badan akan naik dan gula darah tak terkawal. Kelima, jantung tak sempat rehat. Masa tidur ni tekanan darah sepatutnya turun. Kalau tidur tak cukup, jantung tak sempat nak cool down. Risiko tu akan risiko bertekanan darah tinggi dan juga masalah jantung akan meningkat. Keenam, emosi jadi tak stabil. Tidur ni akan ganggu keseimbangan kimia otak. Sebab tu kita jadi cepat marah, cemas dan susah kawal stres bila tak cukup tidur. Yang ketujuh, otak susah simpan memori. Tidur ni akan bantu otak untuk susun maklumat dan juga memori baru. Kalau kurang tidur, otak ni tak sempat nak proses. Kita akan jadi makin pelupa dan prestasi mental pun akan menurun. Jadi tidur ni bukan masa bermalas-malasan, tapi masa badan untuk servis penuh daripada otak ni sampai ke hormon. Kalau tidur nak berkualiti, pastikan usus kita ni sihat. Cukup magnesium dalam badan supaya hormon tidur tu, melatonin, serotonin dapat dihasilkan. So bagi saya sangat-sangat sarankan kepada anda untuk amalkan probiotik plus dan juga magnesium untuk bantu anda dapat tidur yang berkualiti. Ambil tahu, jangan keliru.